Screen saya masih nampak eh? Okey. Jelas sekali, jelas sekali nampak. Okey, saya nak mula balik ke apa macam ni eh? Okey. Yang pertama tadi kita akan belajar wording. Okey, stiker wording yang kita akan buat. Okey, kita buat stiker kita sendiri dan kita ada initial nama kita lah. Macam ni eh. Okey. Yang kedua, kita akan belajar Bitmoji post ataupun photo post with wording. Okey. Macam ni. Saya suka buat stiker ni siap dengan initial nama saya. Jadi kan kita nampak yang kita ada hasil kita sendiri kan. Okey. Okey, ni eh contoh gambar stiker macam ni dan dengan wording. Okey, yang ketiga. Okey. Ni circle sticker. Okey, circle sticker ni kita boleh dapatkan juga ataupun kita buat tak semestinya circle, kita boleh buat macam-macam bentuk pun. Okey, belakang ni background dia circle. Okey, dan wording. Okey, yang keempat kita akan belajar. Okey. Inilah foto. Okey, dengan wording yang kita boleh buat stiker menggunakan foto, apa-apa saja foto sebenarnya. Ini gambar yang saya ada. Okey, yang kelima ialah okey. Ini okey, macam ni background ni gambar lain, pemandangan ke scenery ke air terjun ke tadi ada sungai ke apa ke. Okey, gambar masukkan emoji ataupun gambar kita, lepas tu kita insertkan dalam shape tu. Okey. Okey. Rasanya semua dah bersedia kot. Kita boleh mulakan. Okey, kita boleh mulakan dengan okay, saya share screen. Besar sikit. Okay, mula-mula kita kena buka Google Drawing. Okay, ni saya buka Google Drawing. Rasanya boleh nampak kot Google Drawing saya. Sekejap eh. Google Drawing ni kita boleh buka melalui kita punya wifi menu. Sebenarnya ada 9 titik tu. Okay, kat sini. Kalau kita tengok kat sini, kita boleh buka. Kita boleh buka terus kita punya drive. Dengar tak rasanya? Okay, kita buka kita punya drive. Boleh juga daripada sini eh. Google Drawing. Kadang-kadang dia keluar ke sini. Kadang-kadang kita kena buka dekat drive. Google Drawing saya tak keluar lagi. Lain slow sikit. Okay, kita buka dekat sini lah new file. Kita boleh cari dekat new file dekat sini. Ataupun saya punya ni dah keluar pun. Tak keluar lagi. Okay, sini Google Drawing eh. Google Drawing ni adalah satu aplikasi yang ada di dalam Google. Okay. Google. Okay, dah buka eh. Dia kita ni ikon untuk Google Drawing eh. Rasanya semua boleh dengar eh.
Okay. Okay, Google Drawing ni mula-mula kita dah buka, dah open, kita set dia punya page set up dulu. Okay, page set up. Tekan custom. Okay, ni tekan pixel dulu eh. Okay, kita setting untuk kita punya stiker ialah size 512 times 512. Okay, bila dah okay, kita apply. Okay, dia jadi empat segi sama sama ni lah, sama dia punya ni, empat segi sama eh. Okay, then kita akan masukkan, untuk yang pertama, kita akan masukkan word art. Okay, rasanya sebelum ni ada belajar dengan saya buat banner, kita guna word art lebih mudah dan dia akan, wording dia lebih cantik. Okay, contoh, selamat datang. Okay, kita enter. Okay, ini kita sesuaikan lah tulisan apa yang kita nak guna. Okay, tulisan-tulisan ni kalau cikgu-cikgu tak ada, boleh tekan more fonts ni. Okay, cikgu boleh pilih tulisan mana yang cikgu rasa nak tambah dekat dalam cikgu punya fonts. Kalau yang tak ada lah eh. Boleh pilih. Nak pilih handwriting ke, dia akan keluar semua jenis handwriting kita boleh. Kalau tick maknanya dia dah masuk dekat dalam kita punya font lah. Okay, contoh saya pilih ni, contoh eh, Pacifico. Okay, yang ni Pacifico. Make sure dia betul-betul fit dekat dalam kotak ni, jangan terlebih eh. Kalau terkurang tak apa, jangan terlebih. Fit betul-betul eh. Lepas tu kita ni lah, decorate lah kita punya tulisan ni. Nak warna apa? Ni solid color. Solid color maknanya warna satu saja. Okay, kalau nak gradient, dua warna ataupun kita boleh custom matte dia. Okay, custom matte dia. Warna apa yang kita rasa sesuai. Okay, warna ni dengan warna pink ni. Blue ke? Okay, kita tukar dia punya linear. Okay, contoh. Okay. Okay, dapat kan sampai sini. Masukkan warna. Lepas tu dah masuk warna, kita boleh buat dia punya. Oh, sorry. Buat dia punya line lah, tebal sikit. Warna yet putih ke ataupun warna hitam ke. Then tebalkan sikit. Okay, kalau tak nak, kita boleh tebalkan warna white color. Ah, tak nampak. Then kita boleh tambah ni, drop shadow. Okay, transparency. Tambah merah ke drop shadow eh. Ni drop shadow dekat format options eh. Ataupun yellow. Ini boleh adjust kat sini. Ini contoh lah eh. Cikgu boleh bermain kat sini. Okay. Then kita boleh insert untuk background dia. Okay, contoh. Saya suka guna brush stroke. Macam ni. Ataupun ni untuk tone paper. Kalau tak nampak. Tone paper ni kita boleh cari kat Google. Tone paper, brush stroke. Lagi yang cantik, splash paint. Okay. Okay, ini tone paper. Okay, dia punya belakang dia macam tu lah. Kalau tak pun kita boleh insert image lain. Contoh.
Ni splash. Splash paint. Cikgu boleh order dia send to back lah. Jadi dia nampak lebih obvious kan kita punya tulisan tu lebih nampak jelas. Okay, setting dia fit dengan kita punya tulisan dan dengan kita punya gambar ni lah. Okay. Lepas tu saya suka letak saya punya initial. Okay. Ini cikgu, ini pilihan cikgu ya. Option kalau tak nak pun tak apa. Nak letak pun boleh. Okay. Okay, ni adjust kecil sikit lah. Size dia. Dan segini. Okay, red brush. Okay, 10 pun okay. Kita centerkan dia. Then kita kita letak dia kat middle eh. Kalau ni. Okay. Ni dah siap dah. Kalau cikgu background ni kita boleh pilih kita nak letak apa-apa saja. Splash paint. Kita boleh letak brush stroke, smoke, okay, ataupun cikgu nak letak gambar apa saja, eh, belakang. Background dia, tulisan pun kita boleh tulis apa-apa saja. Selamat datang, selamat hari raya, selamat hari raya Aidiladha ataupun apa saja, okay. Okay, sekarang dah siap. Okay, wording kita name lah. Wording one. Okay, dah siap. Kita rename dia. Then kita download dia. Tapi PNG. Image. PNG eh. Mesti PNG. Tak boleh file lain. Okay, kita. Okay, dia dah simpan dekat dalam kita punya download. Oh, show in folder. PNG ni maknanya belakang dia transparent lah. Okay, ni PNG eh. File tadi kita dah simpan. Okay, sekarang ni untuk kita punya yang kedua. Okay, kita buat ni eh. Buat gambar ni dengan wording. Okey. Kalau cikgu nak buka fail baru pun boleh. Benda ni kalau kita dah buat sebenarnya dia dah simpan dalam My Drive kita sebenarnya. Tapi kalau kita nak gunakan untuk stiker dalam banner ke apa ke nanti lebih baik kita download lah kan. Okey, benda ni ni lah. Okey, saya buang sekarang. Kita yes. Okay. Ni saya guna Bitmoji ya. Bitmoji saya pun lambat keluar ni. Okay, lambat sangatlah dia punya memoji keluar. Okay, kita tunggu sekejap. Okay, bila kita dah dapat nanti kita boleh drag dia, drag and drop. Okay,
Okey, bila kita dah dapat, kita carilah gambar bitmoji kita yang sesuai. Okey. Rasa ini okey kot. Ha. Okey, kita order dia send to back. Dan kita boleh adjust dia punya. Bisa nak sengit ke? Ini kita boleh. Kita boleh crop dia kecil sikit supaya senang kita nak edit. Betul-betul fit dengan dia punya pose lah. Ini cikgu boleh rotate eh. Sebab dia ke sana, kita boleh pusing dia ke sana. Kat sini eh. Kita boleh rotate. Rotate dia flip horizontally ke, flip vertically. Vertically dia terbalik. Eh. Okay, ni kita boleh tukarlah perkataan dia. Kita boleh adjust warna. Okay, cikgu nak letak background dia pun boleh. Kalau tak pun boleh juga, tak nak. Okay, kalau kita nak letak nak insert dia punya shape pun boleh. Ni edit lah. Okey, ni ada diamond ni, kita boleh adjust dia ke arah dia. Dia boleh nampak dia lah yang bercakap kan. Kita groupkan dia supaya dia akan bergerak bersama-sama. Okey. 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 Nampak kabur eh? Kalau nampak kabur, cikgu boleh adjust dekat setting the flower button tu dekat YouTube tu. Tukar kepada resolution kepada 720. Mungkin cikgu punya resolution tu kabur, dia ternampak kabur. Tukarkan kepada 720 eh. Kita punya pixel untuk YouTube kalau kita nampak lebih jelas. Dekat bawah YouTube kita punya video. Okay. Sampai sini. Okay, kita nak namekan nama dia. Wording. Then kita macam tadi juga download. Dan kita download lah kita punya stiker ni. Okay, dah siap yang nombor 2. Okey, kita beralih kepada yang nombor 3. Okey. Nombor 3 ialah circle stickers. Okey, circle stickers, tak tahulah mungkin ada yang dah tahu, ada yang belum. Okey, kita macam tadi
Sekejap, sorry. Okay, circle sticker ni. Cikgu boleh tengok kat Bitmoji ni. Okay, sekejap eh. Okay, cikgu typekan circle. Okay. Tengok tu. Selain sedikit. Okay, bila kita type circle, dia akan keluar semua gambar Bitmoji yang berbentuk circle dah siap background. Okay? Dah siap background. Cikgu pilih lah gambar apa yang sesuai. Okay, tengok dia punya pose dia. Okay. Yang ni lah saya ambil yang ni. Okay, cikgu cropkan dia supaya dia punya paparan dia lebih fit dan kita senang nak edit eh. Cropkan dia. Cropkan dia dulu. Okay. Okay ni eh. Okay, gambar dia. Dan kita boleh insert wording. Okay, ada lagi satu cara yang saya akan ajar. Tak semestinya untuk insert word art. Tadi kita belajar insert word art kan. Okay, lagi satu cara. Saya akan bagi satu link untuk cikgu generate kita punya tulisan siap decorate sekali, siap warna. Okey, cantik tak dia punya tu eh. Ini contoh tulisan dia. Okey, textgiraffe.com eh. Okey, textgiraffe.com. Okey, cikgu type apa saja, bahasa Melayu boleh tak? Okey, bahasa Inggeris pun boleh. Kita kita cari tulisan yang bersesuaian dengan stiker lah. Ini sebab saya tengok dia punya gambar macam tu kan. Cikgu pilih je lah. Tengok. Cantik-cantik ada dalam 10 page. Gambar-gambar apa saja. Okay. Okay, pilih apa saja ni cikgu rasa sesuai. Okay, saya pilih satu lah eh. Ni cikgu boleh explore dekat textgiraffe.com ni. Okay, jadi kita tak boleh buat kat word art. Boleh juga guna ni lebih senang. Okay, kalau ni cikgu rasa mana yang sesuai lah. Cikgu boleh explore dan cari tengok sendiri. Dalam ni banyak tulisan yang cikgu boleh. Okay, lepas tu kita klik mana tulisan yang kita pilih. Okay, kita pilih sini. Kita boleh download ataupun kita copy. Copy sebut gadang. Dan kita paste kat sini. Okay, adjust. Pesan dia punya besar sangat, kita boleh adjust. Oh, sorry.
Encik boleh crop lah eh. Saya tak crop tadi. Okay, then kita boleh letak dia punya layer ataupun kita buat drop shadow. Okay, nampak tak dia punya line dia. Warna apa-apa sajalah. Yellow, blue untuk drop shadow. Ni kat format option eh. Tulisan boleh, gambar boleh. Okay. Kalau nak lebih nampak tulisan bawah tu nampak dia macam shadow lebih jelas. Transparency ni kita ni kan sampai habis. Okey, gambar pula pun kita boleh drop shadow. Nampak tu nampak dia lebih line dia lebih jelas lah. Kalau tak nak tak payah. Kalau tak kita boleh letak. Okey, drop shadow warna macam-macam ada. Okey. Okey, dah siap. Okey, dah siap. Okey, yang ni semua kita kena perlu buat di dalam laptop eh. Kalau dalam handphone dia tak jadi eh. Google Drawing nak buat macam mana kan. Okey. Okey, sekarang kita namekan. Okay. Kita terus download. Okay, dah ada kat sini. Okay, sekarang kita akan buat. Yang keempat. Ha, dah keempat dah. Okay, nanti saya akan ni eh. Saya laju sikit. Okay, foto dengan wording. Okay, kita boleh insert foto. Foto yang tadi saya ada ingatkan dekat dalam kita punya channel tadi kan. Insert foto kita apa-apa je yang remove background dia. Okay, dia akan jadi macam ni. Kita boleh insert. Okay. Background ataupun kita nak insert gambar orang lain pun boleh yang kita suka ataupun kartun-kartun ke eh. Okay. Contoh yang ada dalam laptop saya lah. Ini dah okay, ini dah siap remove. Cikgu, pastikan dia jangan terkeluar daripada dia punya pixel ni. Kalau tak, dia tak nampak lah nanti. Ni order, send to back. Sebab saya nak guna saya punya initial ni. Okay. Kita letaklah wording ni apa eh. Saya guna ni tadi teks giraffe. Boleh guna teks giraffe. Okey, teks jiram ni kita boleh type tulisan Melayu. Yang tulisan lain saya tak pasti. Yang biasa saya guna sini bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris lah. Okey. Kita nak letak apa eh dia punya ni.
Kalau kita letak simbol pun boleh. Letak dekat, tak semestinya tulisan. Kita letak simbol. Kita letak gambar lain ke kat atas tu. Bitmoji ke kat atas tu. Okay. Contoh. Nanti. Okay, post. Kita letak gambar dia ni, gambar emoji ke, kita nak letak gambar lain ke. Sikit-sikit lah. Crop sikit, bagi dia, sorry. Bagi dia fit. Nampak dia duduk atas tangan kita, tapi kita boleh adjust dia kecilkan sikit. Gambar ni macam tadi, kita boleh buat border dia, nak drop shadow. Boleh drop shadow. Okay, macam mana kita nak nampak line tu. Transparency ni, tekan sampai habis kan, nampak dia punya line ni. Okay, nampak dia ada border kan. Kalau tak nak pun, kita buang. Nak tukar warna lain, ada warna lain. Kita boleh adjust lah warna ni ikut kesesuaian. Kalau tak nak pun boleh, kalau nak pun okey. Okey. Okey, dia ni emoji ni pun kita boleh create ni. Dia punya drop shadow untuk nampak dia punya line ataupun gambar dia lebih jelas. Okey, kalau cikgu nak letak word pun boleh, nak letak gambar boleh, letak simbol boleh, gambar apa-apa saja letak sini. Tapi pastikan format dia PNG ataupun dah siap remove background. Boleh nak duduk atas kepala ke atas bahu ke, tapi sebab tangan dia macam tu terbuka, kita letak atas tangan. Okey, cikgu nak letak word ke atas tu pun boleh, kita guna text generator tadi. Ataupun letak Starbucks punya coffee cup kan, kita letak atas tu boleh kan. Kita letak makanan. Okay, kita add in lah dalam kita punya tangan tu. Okay, ataupun perkataan eh. Tadi dekat dalam ni saya ajar letak perkataan, tapi kita boleh juga letak image. Okay, ni image lah. Image simbol eh. Okay, rasanya okay eh. Okay, ni kita name dia. Okay, macam tadi juga kita download tu PNG. Okay, PNG supaya background kita transparent lah. Okay. Kita terus pergi ke photo emoji wording with inserted background. Okay, contoh macam ni. Okay, tengok gambar ni kan, background dia dengan emoji ataupun gambar kita, kita boleh masukkan dalam gambar tu. Okay, kita buang gambar ni. Ataupun kalau kita nak guna, okay, ataupun kita guna gambar lain. Kita insert, kita insert image.
Okay, search the web. Search the web ataupun cikgu ada gambar lain ke? Background classroom atau apa-apa saja gambar yang cikgu ada. Kita cari je dekat web gambar apa yang kita nak. Tadi saya punya background tu background cherry. Okay, cikgu boleh letak scenery. Okay, ataupun beach ke. Okay, ni gambarnya. Okay, kita pilihlah gambar apa saja. Okay, cikgu adjust je. Oops. Cikgu adjust je. Bagi dia empat segi sama. Okay, jadi square betul-betul square. Oh, nampak dia macam stretch macam lain macam je lah. Kita crop lah. Okay, sekarang kita nak buat dia dalam bulat, bulatan. Okay, macam mana? Kita akan crop dia tapi kita pilih shape circle. Okay, dia akan crop ikut bentuk tu. Circle je dia ambil. Okay, crop circle. Okay, kalau cikgu crop dia bentuk triangle, dia akan jadi triangle. Kalau bentuk macam-macam ada kat sini, ada bulan, ada diamond kat sini. Okay, ada square. Tapi saya nak bentuk dia, ni lah. Bentuk circle. Okay, cikgu boleh letak dia punya border dia. Okay, saya nak warna kelabu. Then kita boleh format option, drop shadow. Boleh juga letak warna lain, drop shadow dia. Okay, nampak lebih jelas. Kalau nak nampak blur tadi, dia tarik sikit blur dia. Okay. Okay, sekarang kita adjust dia bagi nampak. Ni cikgu adjust ni eh. Adjust bentuk dia bagi fit dia punya square ni. Punya pixel ni. Nampak ni sangat. Okay, tarik dia ke dalam sikit. Background ni cikgu boleh pilih gambar apa-apa. Okay, sekarang kita masukkan kita punya bitmoji boleh. Kita boleh masukkan kita punya foto boleh. Sekarang saya masukkan bitmoji eh. Okay, saya guna gambar ni lah sebab dia dah siap perkataan. Okay, yang ni. Jadi kita tak perlu nak insert word. Dia dah siap dia punya tu. Okay, letak betul-betul di tengah-tengah. Boleh adjust je. Letak betul-betul di tengah. Ke bawah sikit macam mana ataupun kita kecilkan sikit. Jangan sampai perkataan tu tak nampak lah. Okay, atas sikit, then cikgu crop dia pun bentuk bulat juga. Jadi dia akan bulat lah. Okay, adjust dia juga ni bentuk yang sama dengan circle background dia. Okay. Okay, kita nampaklah bimoji tu dekat dalam ni. Kalau tak nampak macam dia ni sikit, cikgu tarik betul-betul. Adjust je. Okay, nampak background belakang dia tu.
Bitmoji tu dalam dalam stiker ni, dalam gambar tu ada background dia. Background dia cikgu boleh cari mana-mana, cikgu cari dekat dalam web ataupun cikgu boleh cari dekat dalam Google. Cari dulu, download dulu. Okay. Then ni dah okay. Okay. Okay, ni dah siap. Okay, kita download dia. Cara yang sama, download dia ke PNG juga. Okey, kita dah siap. 5 rasanya 5 stiker kita siap dah. Okey, 5 stiker ni kita dah siap. Okey, sekarang ni saya nak tunjukkan cikgu. Saya tak perlu apa ni, tutorial yang ni lah. Cikgu boleh masukkan. Okey, apa gunanya Bitmoji stiker yang kita buat tadi? Kita boleh buat dekat dalam slide kita. Okey, contoh dalam slide macam ni. Dalam slide, dan kita boleh create hyperlink dekat dalam slide. Ni yang tadi ni kita guna circle stiker tadi. Circle stiker masukkan terus dalam ni. Tak payahlah kita buat 2-3 kali kerja, kita nak masukkan circle dan kita masukkan gambar Bitmoji tadi, masukkan foto kita kan. Okey. Okey, kalau untuk profil WhatsApp kita boleh buat juga eh. Ha, macam ni saya buatkan dekat dalam borang soal sedidik saya, saya buat inilah kita punya bash lah tadi kan, kita punya stiker masukkan. Okey, boleh buat untuk profil WhatsApp, untuk profil Telegram kita. Okey, ni ada saiz-saiz je yang saya letakkan. Okey. Ini saiz apa yang tadi? Ini untuk Facebook. Okey, ni Facebook. Okey, ni dalam Facebook. Okey, ni dalam untuk Twitter. Twitter boleh pakai dua saiz, 400x400 ataupun 200x200. Dia boleh accept dua-dua ni. Okay. Ni profile email. Profile email maksudnya dekat dalam Gmail cikgu. Dia boleh synchronize dalam kita punya YouTube. Dalam kita punya classroom. Okay. Dia boleh masukkan. Okay. Ni eh. Boleh masukkan dekat sini. Okay, ni semualah yang kita boleh create profile atau page kita. Okay, dalam classroom kita boleh synchronize kat email. Kita create kita punya profile email. Then kita masukkan dekat dalam email kita untuk update ni. Macam ni kan. Dalam email kita. Dan nanti dia synchronize dalam kita punya classroom. Ataupun kita boleh letak kat banner kita. Kita belajar buat banner hari tu kan. Kita letak kat banner kita, kita punya bash macam ni lah. Nak bergerak ke hari tu kan, animasi ataupun dia still. Okey, yang kedua saya akan ajar macam mana nak masukkan stiker dalam Telegram. Okey, nak create stiker masukkan dalam Telegram. Rasanya okey eh, masukkan stiker dalam Telegram. Okey, macam mana kita buat stiker dalam Telegram? Okey. Yang pertama, okay, yang pertama, okay, saya bukakan. Okay, yang pertama, cikgu buka Telegram.
Okay, cikgu boleh try buka Telegram. Siapa yang dah siap stiker tu, dah boleh masuk kat Telegram . Okay, dalam Telegram, cikgu search ni lah, stickers. Okay, stickers boot ni. Okay, bila cikgu type stickers, dia akan keluar macam ni. Paparan dia macam ni lah. Cikgu type stickers ni, dia punya tick dia macam ni. Ni stickers boot . Dia bukan channel, dia boot. Okay. Then, bila kita buka, baru buka kan, dia akan keluar yang macam ni. Dia adalah new pack, add sticker, delete sticker. Okay. Okay. Lepas tu, cikgu perlu tekan new pack. Untuk buat stiker baru dan untuk buat koleksi stiker cikgu sendiri, pilih new pack. Tekan sini yang warna biru dekat dalam board tu, kita boleh tekan terus, tak payah kita type. Kita tekan terus new pack. Lepas tu bila cikgu tekan new pack, dia akan keluar macam ni lah. A new stickers pack. How are we going to call it? Then cikgu rename lah cikgu punya stickers. Okay, contohnya saya type sini my sticker. Okay, my sticker ke my stickers ke, ataupun nama siapa, cikgu BB, cikgu apa-apalah cikgu nak letak nama apa, ataupun untuk sekolah punya. Then bila kita dah type kita punya stickers, tak perlu yang flash tadi Kita type je stickers. Then dia akan keluar ni. Alright, now send me the sticker. Okay, stiker tadi yang kita dah ready, kita boleh send stiker. Stiker tadi dah already 512 times 512 tadi kan pixel dia. Okay, kita boleh masukkan dalam kita punya pack ni, sticker pack ni. Okay, masukkan dekat dalam book tadi. Okay, masukkan dalam Telegram . Dah siap, masukkan. Tapi, make sure cikgu punya sticker mesti dalam format file. Itu sebab saya sarankan cikgu guna laptop atau komputer, tak boleh guna handphone . Okay, dan send as file. Okay, send as file, dia akan masuk macam ni. Okay, kalau cikgu send file, cikgu send as photo, sama ada cikgu pakai PNG ke JPEG ke, dia tak jadi. Bila cikgu send as file, dia akan jadi macam ni lah. Thanks, now send me an emoji that corresponds to your first sticker. Okay. Cikgu boleh masukkan apa-apa saja emoji yang boleh explain cikgu punya stiker ni lah. Okay, tadi kita dah buat stiker kan, kita boleh ni hantar stiker PNG kita, make sure format file dan send emoji yang sesuai, boleh describe kita punya stiker . Okay, ni contohnya saya letak gambar senyum untuk Assalamualaikum tu kan. Bila kita dah letak emoji, dan dia akan keluar macam ni. Okay, emoji kita boleh hantar dua sahaja. Dia punya maksimum dia dua sahaja. Ni saya hantar satu sahaja, dia akan keluar macam ni. Congratulations, sticker is in the pack one. Ada satu je pack. Okay, kalau untuk add, tadi dekat page yang pertama, kita ada new pack. Lepas tu add sticker kan? Cikgu tekan add sticker. Add sticker, lepas tu dia akan keluar kat bawah kita punya sticker pack punya nama tadilah, sticker pack kita. Cikgu pilih my sticker dan tambah file yang cikgu ada lagi, buat macam tadi, format file. Okay, kalau cikgu masukkan lagi, add lagi. Kalau 10 kali. Add format file. Bila dah siap, cikgu boleh tekan ni. Yang biru ni, publish. Okay. Bila dah siap, boleh tekan publish. Bila tekan publish, nanti dia akan keluar dalam masa berapa minit atau berapa saat, dia akan update lah cikgu punya sticker pack. Okay.
Okey. Saya cuba buat dekat sini. Okey, cikgu tengok eh. Okey, cikgu tengok. New pack. Okey, sebab saya dah ada stiker saya sendiri. Jadi saya add stiker sajalah. Saya tekan add stiker. Kalau new pack untuk cikgu, create a new sticker pack. Maknanya dalam satu pack tu cikgu kumpul dah satu tempat. Kalau tak, cikgu add sticker lah. Macam ni lah. Okey, cikgu ingatlah cikgu punya sticker pack tu nama apa tadi. Okey, saya pilih ni. Then cikgu ingat tadi yang kita pilih apa? Contoh yang ni. Kita pilih. Okay, send as a file. Okay. Tengok, send as a file. Okay, dia akan keluar. Thanks. Then, pilih emoji kita yang sesuai. Okay. Bila, kalau okay, dan lah. Nanti dia akan keluar lah dekat saya punya stiker. Ataupun kalau cikgu nak tambah lagi, cikgu add stiker eh. Ni contoh yang saya masukkan. Bila dah keluar nanti, dia keluarlah kat cikgu punya ni. Ni tekan stiker ni. Tengok. Dia akan keluar sini. Saya dah masukkan dalam satu pack ni. Okay, cikgu boleh tengok dekat setting ni. Check setting. Okay, manage sticker set. Kalau cikgu nak delete, ha, sekarang ada 10 stiker, cikgu boleh delete. Mana yang tak perlu, cikgu boleh buang. Okey, yang ni, dalam saya punya ni, ada stiker set yang ada 10 lah. Okey, kalau cikgu nak buang, boleh buang. Okey, kalau nak share, boleh share, tekan dekat sini dia, dekat dalam handphone pun kita boleh tekan. Ada titik, ada 3 button yang traffic light kat situ, boleh tekan share. Okey. Okey. Gambar apa-apa saja, Zepito pun boleh. Okey. Ini kod classroom saya. Sekejap eh. Sebab hari tu ada yang saya buat banner, saya masukkan dalam code classroom ni. Okey, nanti saya punya yang Bitmoji hari ni punya untuk stiker saya akan masukkan dekat dalam classroom saya lah. Okey, ni code classroom. Cikgu boleh masuk, try masuk dan cikgu boleh dapatkan tutorial step by step secara slide ataupun dia punya bambahan contoh-contoh stiker. Cikgu boleh try kat situ lah. Eh, boleh tengok dekat dalam saya punya classroom. Okay. Okay, itu saja kot daripada saya. Cikgu boleh scan ni untuk maklum balas, borang maklum balas saya. Rasanya semua boleh ikut kod. Eh. Kod saya punya classroom saya dah Ustaz dah letakkan dekat dalam live chat. Okey. Cikgu-cikgu boleh scan saya punya borang maklum balas ni. Okey, ada soalan tak? Ni. Rasanya boleh, semua boleh ikut eh. Mm-mm.
Zepeto dan Bitmoji memang kena install dulu cikgu. Boleh kena install dulu dekat dalam handphone cikgu. Jadi dia akan synchronize dekat dalam cikgu punya laptop. Eh, boleh synchronize terus dalam cikgu punya laptop. Kalau nak tukar dia punya dia punya baju ke apa semua, tukar dekat dalam handphone dulu. Baru cikgu dia akan synchronize dekat dalam kita punya laptop. Lepas tu cikgu kena cikgu kena ni lah, add Chrome extension ni. Ni Chrome extension eh. Kalau dekat dalam Mozilla ke ataupun Microsoft lain, tak tahulah saya. Mungkin tak boleh kot sebab ni Google punya extension ni, Bitmoji ni. Yeah. Cikgu boleh type dekat Omnibox ni. Cikgu dah type Bitmoji extension. Okay. Bitmoji extension. Bila cikgu dah install dekat dalam handphone, cikgu boleh dapatkan dekat sini. Tapi Zepeto dia tak ada extension. Zepeto dia kena masukkan dekat dalam dia punya file sendiri. Dia sebab dia handphone punya eh. Okay, baik cikgu boleh cari extension ni dekat dalam Chrome, Google Chrome. Dia dah type, dia akan keluar kat sini. Dan cikgu install dia punya extension. Bila dah install, dia akan keluar gambar Bitmoji kat sini. Cikgu boleh insert Bitmoji ni dalam apa sahaja Google punya produk ni. Contoh macam Google Sheet, kita boleh masukkan. Kita boleh masukkan dalam email. Kita boleh masukkan dekat dalam kita punya form. Okay, ha, ni lah Bitmoji ni. Okay, sebab saya dah install, jadi dia tak ada install lah. Dia remove je. Okay, ni dekat dalam extension lah kita boleh cari eh. Cari kat Omnibox tu. Dia punya semua gambar, dia punya baju semua. Cikgu kena setting dekat dalam handphone dulu eh. Dia tak boleh tukar baju dekat dalam dia punya extension. Dia tak ada ni. Dia just keluar extension dia je. Okay. Rasanya itu saja daripada saya kot. Okay. Okay, itu saja daripada saya untuk hari ini. Okay, terima kasih buat Cik Intan atas penerangan dan juga perkongsian kita pada hari ini. Jadi ada apa-apa lagi soalan yang nak diajukan, boleh kita tulislah di ruangan chat ni eh. Dan sebelum saya pas link untuk SPL KPM dan juga pendaftaran sijil pada petang ini, ada apa-apa pertanyaan? Okey, betul lah tu tadi. Okey, Cikgu Dahlan dah cakap kat bawah tu, dia kata kalau nak install Zip pun memang kena guna BlueStack. Okey, kalau BlueStack dia ada, memang dia boleh synchronize dengan kita punya telefon lah. Dia tak ada apps apa-apa pun. Okay, baiklah, di ruangan chat, cikgu-cikgu semua boleh tengok. Di situ dah ada link untuk sijil pembelajaran norma baru. Create your own sticker without apps. Boleh tekan link tersebut dan pastikan cikgu isi menggunakan email e-didik. Okay, untuk mendapatkan sijil mesti menggunakan akaun e-didik sahaja ya cikgu.
Okay, link untuk pendaftaran SPL at KPM juga telah telah muncul di ruangan live chat. Cikgu semua tolong isi. Last untuk mengisi semua link-link ni adalah sehingga pukul 2:30 petang ya. Jadi sementara cikgu mengisi borang tersebut, saya ingin menyebut lagi sekali lah kita punya presenter Cik Intan untuk bagi sepatah dua kata sebelum kita akhiri kita punya sesi untuk slot kali ini. Okay, terima kasih. Okay, bagi saya peluang untuk bengkel ni. Okay, pada pagi tadi sebenarnya dia bermula daripada pukul 11:30 pagi tadi. Okay, saya suka kongsi bahan-bahan yang macam fancy-fancy ni sebab saya suka benda macam ni. Lagipun kalau kita yang mengajar sekolah rendah kan, budak-budak lebih tertarik, dia atraktif kan. Benda ni nampak macam lebih atraktif lah pada diorang kan. Kadang-kadang bila kita buat benda ni kan, diorang pula rasa macam nak belajar sama. Bukan cikgu je teruja, murid-murid pun lebih teruja kan. Okay, saya punya slide, saya punya bahan-bahan tadi saya akan kongsikan di dalam saya punya GC. Saya harap cikgu-cikgu boleh gunakan untuk penggunaan PDBC kita lah, PDBC kita abad ke-21 ni kan. Okay, terima kasih pada moderator, pada peserta hari ni, pada Ustaz D yang ada di belakang show ni kan. Okay, terima kasih kerana melancarkan perjalanan kita punya bengkel pada hari ini. Itu sajalah daripada saya. Okay, terima kasih Cik Intan.